Polis kejar penjenayah, tapi kenderaan orang lain pula yang menjadi mangsa. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila sebuah kereta jenis Proton Wira dirakam cuba meloloskan diri daripada ditahan pihak polis. Dalam usaha untuk melarikan diri, kenderaan suspek telah melanggar kereta jenis Perodua Asia dan kemudiannya suspek memecut laju, meninggalkan mangsa terpinga-pinga di tepi jalan.